Ketiga-tiga manusia ini tidak wajib sembahyang, sebab tiada minda yang boleh dia pakai untuk mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang Arab menggunakan untuk minda ini, mereka kata menggunakan 3 huruf, aqala. Ketika mereka menggunakan kain penutup kepala, mereka takut kain itu terbang dihembus angin, maka kain itu diikat dengan satu tali. Mereka menyebut tali pengikat itu sebagai iqal. Iqal dari kata akal. Akal mengikat. Kenapa akal itu disebut mengikat? Kerana dia mengikat hawa nafsu. Maka dalam pepatah Melayu dikatakan, manusia dipegang cakapnya, sedangkan haiwan dipegang talinya. Bila ada orang yang cakap tiada berdasar daripada minda yang sihat, maka dia perlu diikat dengan tali. Orang Melayu mengatakan bahawa akal sebagai alat pengukur. Dalam satu peribahasa dikatakan, kalau galah panjang sejengkal, jangan laut hendak diduga. Galah adalah akal. Jangan pernah untuk mengukur Allah Subhanahu wa ta'ala dengan akal yang pendek. Ketika seorang muslim mengangkat tangannya takbiratul ihram, maka saat itu minda diguna untuk mengingat 7 perkara. Yang pertama, saya sedang sembahyang, usolli. Sembahyang saya sembahyang fardu, bukan sunnah. Sembahyang saya sembahyang zuhur, bukan asar, bukan maghrib, bukan isya, bukan subuh. Selepas itu dia katakan, usolli fardal maghribi, 3 rakaat, 4 rakaat, 2 rakaat. Dia katakan arba'a rakaatin. Adaan, bukan qada, bukan i'adah, lillahi ta'ala. Itulah yang terkumpul dalam talaffuz bin niyat usolli yang diucapkan setiap muslim. Usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala. 7 perkara itu dia ingat kuat-kuat. Pada saat itu minda dia sedang dicerdaskan dengan mengingat perkara-perkara itu. Jika ada seorang muslim kerana sibuk dengan sosial media, dengan televisi, kemudian dia lupa mengingat sesuatu, lalu dia angkat takbiratul ihram, maka sepakat semua mazhab batallah solatnya. Dalam mazhab yang kita pakai, mazhab Melayu, di bumi Melayu, mazhab Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, niat di dalam takbiratul ihram, muqaranah namanya. Disebut dengan muqaranah kerana sejalan antara niat dengan takbir. Ketika seorang muslim mengatakan Allahu Akbar, maka saat itu di dalam takbir itu saya sembahyang fardu zuhur 4 rakaat, 4 rakaat adaan makmuman atau imaman lillahi ta'ala. Seandai pun dia pakai mazhab yang lain, mazhab Imam Hanafi, mazhab Imam Maliki, mazhab Imam Syafi'i, niat tetap sebelum takbiratul ihram. Tidak ada satu pun mazhab yang berniat selepas takbiratul ihram. Bila seorang tidak menggunakan mindanya pada takbir itu, kemudian dia mengangkat tangan Allahu Akbar, selepas itu dia ragu zuhur ke asar, maghrib ke atau isya, maka batallah salatnya menurut semua mazhab. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala ingin supaya seorang muslim tajam akal dan fikirannya, supaya dia senantiasa menjaga mindanya. Lalu kemudian setelah itu dia menyerahkan semua perkara kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada 3 yang melalaikan manusia. Yang pertama, Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Yang lain daripada itu, masalah hidupnya, ujian hidupnya, semuanya kecil di hadapan Allah. Maka dia katakan Allahu Akbar kabira. Lalu kemudian selepas itu dia serahkan semua pujian milik Allah, walhamdulillahi katsira. Selepas itu baru dia katakan diri hamba kepada Allah penuh dengan silap salah dan dosa, dosa mata hingga ke ujung kaki. Selepas itu dia katakan wa subhanallahi bukratan wa asila. Ijabul mar'i bi nafsihi unwanu dha'fi aqlihi. Kekaguman, ujub terhadap diri manusia adalah punca daripada kelemahan minda. Minda yang kuat merasa diri bukan apa-apa. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ada 3 kerja minda. Yang pertama mengingat, yang kedua
berfikir. Yang ketiga, sadar, kesadaran, awareness. Sekarang banyak orang yang tidak sadar apa yang dia katakan, apa yang dia ucapkan, apa yang dia perbuat. Maka ketika salat, orang sedang menjaga kesadarannya. Muslim mengatakan sadar itu adalah khusyuk. Wa khasha'atil aswatu lirrahman. Suara-suara semua bersimpuh sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika orang sedang salat, maka dia menggunakan minda untuk mengingat apa yang dia katakan, apa yang dia baca. Syekh Ali Jumat mengatakan untuk membantu kekhusyuan maka nafas mesti diatur. Dalam takbiratul ihram satu nafas, Allahu Akbar. Dalam iftitah Muslim boleh membaginya ke dalam 4 nafas. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Apakah Nabi Muhammad SAW itu kalau sholat mulutnya bergerak atau diam sahaja? Tabi'in tidak pernah melihat Nabi. Maka tabi'in yang tidak pernah berjumpa melihat Nabi bertanya kepada sahabat Nabi. Sahabat itu bernama Khabbab ibnul Arth. Ya Khabbab, wahai Khabbab, apakah Nabi itu kalau sembahyang mulutnya bergerak? Kata Khabbab, ya, Nabi itu kalau sembahyang mulutnya bergerak. Maknanya dia membaca, bukan diam. Kalau mulut Nabi bergerak, dari mana engkau boleh mengetahui mulut Nabi itu bergerak? Khabbab menjawab, saya tahu mulut Nabi bergerak karena saya melihat bittirabi lihyatih, kerana janggut Nabi bergerak. Janggut Nabi bergerak kerana rahangnya bergerak. Rahang bergerak kerana mulut membaca. Itulah mengapa sembahyang itu disebut dengan qiraah, bukan mutala'ah. Kalau membaca di dalam hati, bahasa Arabnya mutala'ah. Tapi kalau membaca dengan mulut berbunyi, maka disebut dengan qiraah. Apakah bersuara atau tidak? Kalau suara kita didengar orang lain, namanya waswasa. Alladzi waswisu, berbisik. Tapi kalau suara itu hanya didengar oleh kita sendiri, maka disebut dengan hamsah. Maka saat membaca itu, seorang muslim mengeluarkan suara, tapi seagak-agak hamsah, hanya telinganya saja yang mendengar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ketika sedang salat, seorang muslim yang miskin, dia sedang dinaikkan darjahnya ke tempat yang tinggi. Seorang muslim yang kaya, dia sedang disedarkan dirinya bahwa dia tiada punya apa-apa. Saat itu dia sedang berkata, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kemana dia menghadap? Saat itu dia sedang menghadap kepada wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Selepas itu barulah dia berserah, sebenar-benar berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua yang mengganggu dalam hati, dalam fikiran, dalam bisikan telinga, dalam lintasan hati, dia halau. Semua itu dia halau dengan ta'awuz. Dalam mazhab Syafi'i, ta'awuz, a'udzubillah, diucapkan dalam setiap rakaat. Kalau salat zuhur 4 kali ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mengamalkan firman Allah, idza qara'tal Qur'an, kalau engkau membaca Al-Quran, fasta'iz billah, mintalah perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia senantiasa merasa takut, merasa cemas, merasa sendiri. Maka pada saat itu dia sedang merasa besar. Saya bersama dengan Allah. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Setelah itu barulah dia sadarkan dirinya bahwa dia dalam rahmat kasih sayang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman juga sayang, Rahim juga sayang. Apa beza Rahman dan Rahim? Rahman semua mendapat. Yang beriman mendapat, yang tak beriman pun dapat. Yang baik dapat, yang tak baik pun dapat. Rahman, tapi Rahim yang dapat hanya orang beriman sahaja. Itulah mengapa Allah menyandingkan Ghafur dengan Rahim. Tak pernah ada ayat Ghafurur Rahman, kerana ampunan diberikan Allah hanya kepada orang yang percaya. Wa kana Allahu ghafuran rahima.
Setelah itu dia berdialog dengan Allah, dia berkata-kata dengan Allah. Kalau ingin bercerita dengan Allah, maka tegakkanlah salat. Ketika seorang hamba sedang berkata, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah membalas, apa kata Allah? Hamidani abdi, hambaku sedang memuji aku. Setelah itu hamba itu berkata, Ar-Rahmanir Rahim. Lalu kemudian Allah menjawab, apa kata Allah? Asna alayya abdi, hambaku sedang memuliakan aku. Maliki yaumiddin, apa kata Allah? Majjadani abdi, hambaku sedang mengagungkan aku. Kemudian hamba itu berkata, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa jawab Allah? Sa'alani abdi, hambaku sedang meminta kepadaku. Ihdinas siratal mustaqim. Apa jawab Allah? Wali abdi ma sa'al, hambaku mendapatkan apapun yang dia mintakan. Sesungguhnya ketika orang sedang melaksanakan salat, mindanya, akalnya, fikirannya sedang fokus, sedang khusyuk, dia sedang bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ujian hidup menyebabkan manusia sakit secara mental, maka perlu kesehatan mental. Maka pada saat itu dia pilihkan ayat yang membuat dia merasa diperhatikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Beban hidup seorang hamba menjalani segala kesusahan, kepahitan hidup, maka pada saat itu apa ayat yang dia baca?